対処します。Time to die. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. You win. こんなに強いの?Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. You win. She insists. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. いきます。
しかったね。時間の無駄だ。 Round 1 Fight KO Round 2 Fight KO You win.Round 1 Fight KO
two. Fight. Ha! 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 Ya! Ya! Ikimasu!